Bot hantar bantuan. Assalamualaikum dan salam sejahtera saudara. Anda bersama saya, Nurul Alis, Adil Akhbar untuk laporan berita tengah malam malam ini. 5 hari berturut-turut Sultan Johor, Sultan Ibrahim, Sultan Iskandar berkenan meninjau keadaan penduduk terjejas banjir yang ditempatkan di Pusat Pemindahan Sementara PPS di Negeri Johor. Baginda yang berangkat ke pelbagai PPS di Segamat, Kota Tinggi dan Batu Pahat turut menyampaikan sumbangan kepada penduduk terjejas banjir selain meninjau kemudahan di setiap PPS berkenaan. Baginda turut berkenan memandu sendiri ke setiap PPS untuk melihat situasi semasa dan keperluan penduduk. Turut berkenan melawat penduduk terjejas Tunku Idris Iskandar Ismail Abdul Rahman, Tunku Abdul Rahman Hassanal Jeffrey dan Tunku Abu Bakar Mahmud Iskandar Ibrahim. Sebanyak 300 kotak makanan turut disampaikan kepada penduduk terjejas banjir di kedua-dua PPS berkenaan. Isu beban yang terpaksa ditanggung penduduk terjejas banjir. Perdana Menteri menegaskan semua pihak perlu memikul tanggungjawab sebaik-baiknya bagi memastikan agihan bantuan kepada penduduk terjejas banjir di seluruh negara berjalan lancar. Perdana Menteri menerusi catatan di Facebook maklumkan perkara itu dibangkitkan dalam mesyuarat Kabinet pertama tahun ini yang dipengerusakan beliau hari ini. Beliau turut mengingatkan jemaah menteri bahawa semua orang mempunyai peranan masing-masing dalam menghadapi krisis kesihatan, ekonomi dan bencana yang melanda negara. Justru dengan dedikasi semua pihak, cabaran itu dapat dilalui dengan tenang sebagai sebuah keluarga Malaysia. Selain isu terbabit, mesyuarat turut membincangkan pengurusan banjir dan penangguhan ibadah umrah. Tunku Mahkota Johor Tunku Ismail Sultan Ibrahim berkenan mengurniakan RM150,000 kepada pasukan sukarelawan Southern Volunteers SV bagi membantu penduduk terjejas banjir di Segamat. Seramai 1,000 sukarelawan SV bakal digerakkan ke lokasi terjejas dengan kerjasama Majlis Bandaraya Iskandar Puteri dan Majlis Bandaraya Johor Bahru. Untuk mengaktifkan SV untuk masuk ke fasa ketiga. Sebenarnya dari semalam, Tuan Johan, rakan-rakan SV di peringkat daerah yang terkesan dah mula bergerak dari segi kerja-kerja pembersihan pasca banjir. Tetapi bila kita tengok Segamat, Mersing, Kota Tinggi, Tangkap, Muar terkesan akibat banjir ini, daerah-daerah yang tidak terkesan pun mahu bersama untuk membantu. Kita akan menggunakan kaedah berperingkat-peringkat. Maknanya kita menyesuaikan lagi segi penginapan yang kita perolehi di UiTM Segamat, di mana UiTM Segamat menyediakan kapasiti maksimum 300 orang. So kita akan membawa satu volunteer dalam salah satu masa itu berjumlah 300 orang, dan apabila sampai masanya kita menetapkan lebih kurang satu tim tu lebih kurang 5 hari, dan dia akan silih berganti dengan tim-tim yang lain. Sejumlah kira-kira 1,500 rumah terjejas banjir di daerah tersebut. SV berikrar membantu penduduk terjejas sehingga keadaan rumah mereka kembali bersih dan selesa untuk kembali didiami. Dato' On Hafiz Ghazi memberitahu pemberita di Iskandar Puteri. Penduduk di daerah Mersing, Johor bersiap-siaga berdepan air pasang yang dijangka berlaku tengah malam ini. Adun Endau Alwiyah Talib berkata semua agensi juga telah bersedia. Semua pihak ataupun agensi-agensi keselamatan telah pun bersiap sedia sebenarnya. Seperti masuk macam polis, APM, RELA, GPS sendiri dan juga tetua kuasa keselamatan daerah Mersing. Mereka dah
dah maklum tentang ni dan segala persiapan telah pun dirancang sebaik mungkin. Akak dah sedia dah. Akak dah untuk sebab akak dah duduk dekat PPS 3 hari. So akak balik ni hari akak tengok lagi rumah, takut ada barang akak lagi yang takut ada dekat bawah kan. Jadi akak double check lah, akak check balik. Jadi untuk tinggal malam ni rumah rasa dah tak risau sangatlah sebab akak dah tengok, memang sentiasa balik tengok. Saya takut air pasang besar lagi kan. Akak dah tak risau, akak dah bersedialah. Barang-barang yang penting akak dah buat naik atas. Lepas tu barang-barang terik tu akak memang akak dah standby buat naik atas sebab tak nak jadi yang hari yang pertama yang kedua tu, sebab akak punya bilik dengan bilik ketiga dengan bilik keempat tu dah naik. Dokumen-dokumen semua dah siap packing. Barang-barang semua pun dah siap angkat tempat-tempat tinggi. Cuma nak tunggu air pasang. Memang dah sedia nak pindah kalau air dah pasang dan naik tinggi. Sebelum ini, Jabatan Pengairan dan Saliran memaklumkan Johor antara negeri berisiko berdepan fenomena air pasang besar bermula 2 Januari dan dijangka berakhir hari ini. Sehingga pukul 11 malam ini, 4,606 terjejas banjir daripada 1,237 keluarga masih ditempatkan di 67 PPS di Johor. Menerusi kenyataan Exco Kesihatan dan Alam Sekitar Negeri R. Vidyanathan, banjir di daerah Kota Tinggi pula pulih selepas 131 penduduk daripada 38 keluarga yang ditempatkan di PPS Sekolah Kebangsaan Teluk Ramunia dan Sekolah Kebangsaan Mawai dibenarkan pulang. Ia sekaligus menjadikan 6 daerah masih terjejas iaitu Tangkak, Muar, Batu Pahat, Keluang dan Segamat. Di Sabah sehingga pukul 11 malam ini, jumlah penduduk terjejas di 6 daerah adalah 2,752 penduduk. Mereka ditempatkan di 24 pusat pemindahan sementara. Menurut infografik Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sabah, jumlah tertinggi direkodkan di Kota Marudu iaitu 2,668 penduduk, diikuti Pitas 375, Telupit 178, Paitan 99 dan Sadakan 45 orang. Setakat ini 14 PPS dibuka di Kota Marudu, Telupit 6, Pitas 6 dan 1 di Sandakan. Banjir di Pahang menunjukkan tren pemulihan. Setakat 11 malam ini, jumlah penduduk terjejas berkurangan kepada 955 orang daripada 312 keluarga. Menurut portal info bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat, kesemua mereka masih ditempatkan di 20 PPS. 4 daerah masih terjejas akibat banjir, iaitu daerah Rompin, Bera, Temerloh dan Pekan. Di Melaka sehingga pukul 11 malam ini, jumlah penduduk terjejas banjir di Melaka hanya 470 orang daripada 128 keluarga masih ditempatkan di 6 pusat pemindahan sementara di ketiga-tiga daerah di negeri itu. Di Negeri Sembilan, penduduk terjejas banjir berkurang kepada 559 orang. 5 PPS masih dibuka sehingga pukul 11 malam ini. Di Selangor, aplikasi bencana JKM merekodkan jumlah penduduk terjejas banjir di daerah Kuala Langat, kekal 40 individu. Sehingga 11 malam ini, 2 PPS masih dibuka di daerah tersebut. ...29 daerah di 6 negeri iaitu di Pahang, Johor, Melaka, Negeri Sembilan, Selangor dan Sabah masih terkesan dengan bencana banjir. Menurut kenyataan NADMA, seramai 9,382 orang penduduk daripada 2,961 keluarga direkodkan masih berlindung di 124 PPS. Sejumlah 861 PPS telah ditutup dan 124,360 penduduk daripada 35,050 keluarga telah pulang ke rumah masing-masing. Jumlah kumulatif penduduk terkesan bencana banjir di seluruh negara adalah seramai 138,093.
3 orang. Seramai 17,901 anggota agensi responder, gabungan aset pelbagai agensi terlibat dalam operasi banjir seluruh negara. Bagi edaran bekalan makanan, Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM telah membuat 552,372 pack food yang disediakan sebanyak 3 kali sehari termasuk keperluan asas kepada penduduk yang terkesan banjir. Sehingga pukul 11 malam ini, 9,382 penduduk terjejas banjir masih ditempatkan di 124 pusat pemindahan sementara. Berikut statistik banjir terkini di 6 negeri yang masih dilanda banjir. Bersua kembali. Saudara, 3 anggota sukarelawan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM nyaris maut apabila bot dinaiki tenggelam dipukul arus deras di Sungai Tembeling, Kuala Tahan. Anggota APM itu, Jabatan Pengairan dan Saliran JPS menasihatkan penduduk di beberapa kawasan di Pahang, Selangor, Johor, Melaka dan Sabah agar berwaspada dan mematuhi arahan pihak berkuasa berikutan paras air beberapa sungai berada pada tahap bahaya. Kenyataan JPS menyebut di Pahang, paras air Sungai Bera di Jambatan Sungai Bera serta Sungai Pahang di Kuala Sungai Cini, Pekan berada pada aras bahaya dengan trend menaik. Manakala Sungai Serting di Jambatan Padang Gudang Bera berada pada aras bahaya dengan trend menurun. Sementara itu, di Selangor, aras air di Sungai Bernam Rimba, KDR di Sabak Bernam juga berada pada aras bahaya dengan trend menaik. Di Johor pula, aras air Sungai Muar di Kampung Awat, Segamat dan Sungai Tangkak di Kampung Seri Makmur, Tangkak turut berada pada aras bahaya dengan trend menurun. Bagi Melaka, aras air Sungai Melaka di Batu Hampar, Melaka Tengah berada pada aras bahaya dengan trend menaik. Manakala di Sabah, aras air Sungai Padas di Beaufort, JPS, Beaufort berada pada aras bahaya dengan tiada perubahan trend. Sehingga 6 episod hujan lebat dijangka berlaku sepanjang monsun timur laut yang telah bermula 3 November tahun lalu. Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA memaklumkan setakat ini 4 episod hujan lebat telah terjadi. Berdasarkan ramalan cuaca signifikan, kawasan penumpuan dijangka berlaku di Sarawak mulai Ahad ini. Keadaan boleh menyebabkan peningkatan kelembapan yang berpotensi membawa hujan berterusan dan banjir di tengah dan barat negeri itu. Oleh itu, Pusat Kawalan Operasi Bencana Sarawak dan Sabah telah diarah bersiap siaga bagi menghadapi sebarang kemungkinan. Arahan turut merangkumi pengaktifan pos kawalan tempat kejadian. Jabatan Kebajikan Masyarakat turut diminta memastikan ketersediaan stok bekalan pengkalan hadapan. Kementerian Pertanian dan Industri Makanan menjangkakan angka kerugian akibat banjir yang dihadapi pengusaha industri agro makanan atau Wira Agro terus meningkat. Ketika ini, pelbagai jabatan dan agensi di bawah kementerian giat membuat penilaian dan mengenal pasti kerugian sebenar kumpulan sasar.
Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Makanan 2 Dr. Nik Muhammad Zawawi Saleh memaklumkan berdasarkan laporan yang diterima, hampir 5,550 wira agro daripada semua subsektor agro makanan telah terkesan akibat banjir dengan anggaran kerugian berjumlah RM67.72 juta. Di Selangor sahaja mencatatkan kerugian mencecah RM11.88 juta melibatkan seramai 851 wira agro dicatatkan. Menyebabkan kita lihatlah zero. Dia memusnahkan secara totally di kebun dia di sini. Jadi insya-Allah pihak kerajaan akan menghulurkan bantuan kepada usahawan-usahawan kita. Kita harap mereka ini adalah hero petigasi. Beliau mengadakan lawatan ke daerah Hulu Langat di tiga lokasi projek Wira Agro yang terjejas banjir, iaitu di projek fertigasi Sungai Lui, pusat inkubator dan projek IAT di Dusun Tua, Selangor. Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya, MOTEC, melalui agensinya Kraftangan Malaysia, menghulurkan bantuan kepada usahawan kraft yang terjejas akibat banjir. Program Craft Care at Nading ini dilaksanakan di Hulu Langat sebelum diperluas ke negeri-negeri lain yang terlibat. Dalam konteks ini, Kraftangan Malaysia telah pun menyediakan pelbagai bantuan kepada usahawan ini. Kraftangan akan membuat penilaian terhadap kesan daripada banjir tersebut dan seterusnya akan meneliti bentuk-bentuk bantuan yang boleh diberikan kepada usahawan ini dalam untuk membolehkan bengkel ini kembali beroperasi selepas ini. Lebih 40 orang warga kerja MOTEC dan Kraftangan Malaysia terlibat dalam misi ini. Anggaran kos kalau kita tengokkan berdasarkan mesin, sebab mesin masih lagi dalam membaiki sendiri ya. Kalau kata kerosakan semuanya dalam anggaran lebih kurang hampir 100,000 lah. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak MOTEC dan juga Kraftangan Malaysia sebab datang membantu kami lah. Operasi membantara sindiket penyeludupan dan pengedaran dadah terus diperhebat di Pulau Pinang. Pihak polis akan menjalankan operasi besar-besaran dengan meningkatkan risikan bagi mengesan dan mengekang kegiatan haram itu. Ketua Polis Pulau Pinang, Datuk Muhammad Shuhaili Muhammad Zain berkata, pelbagai strategi dan taktik baru akan digunakan bagi memberkas suspek yang terlibat dengan dadah. 70% individu yang terlibat kes jenayah di negeri itu sepanjang tahun lepas mempunyai rekod berkaitan dadah. Saya telah berbincang dengan Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik yang mana kita akan meningkatkan maklumat-maklumat risikan, kerja-kerja risikan. Inilah yang membawa kepada kejayaan-kejayaan besar membenteras penyeludupan dadah, iaitu ianya dilakukan daripada sudut intelligence-based operation. Beliau bercakap demikian selepas perhimpunan bulanan kontingen Pulau Pinang di Padang Kawat Pasukan Simpanan Polis Persekutuan Air Hitam. 10 termasuk seorang individu berpangkat datuk ditahan kerana disyaki terlibat penipuan pelaburan forex. Sindiket dipercayai terlibat sekurang-kurangnya 23 kes penipuan berjumlah lebih RM2 juta. Sindiket ditumpaskan Sabtu lalu dalam beberapa operasi di Perak, Selangor, Kuala Lumpur, Melaka dan Johor. Turut dirampas beberapa kenderaan mewah, jam tangan pelbagai jenama, 5 jongkong emas dan wang tunai. Sindiket dipercayai telah beroperasi sejak 2018. Sindiket ini mensasarkan majoriti mangsa adalah warga negara tempatan. Jadi mereka mempromosikan pelaburan ini berasaskan forex. Kadar pulangan yang dijanjikan adalah dalam bentuk mingguan di antara 12% hingga 14% daripada jumlah modal yang dilaburkan. Kes disiasat mengikut Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan 2001.
Isu kenaikan harga makanan ternakan atau dedak untuk ayam dan lembu mendatangkan beban besar kepada golongan penternak. Justru atas kesedaran itu mendorong pelbagai pihak mencari alternatif terbaru dengan melakukan penyelidikan bagi membantu meringankan beban kos makanan ternakan. Ketua Pusat Kajian Food Security, Innovation and Development, Finder, Pusat Pengajian Pengurusan Teknologi dan Logistik, SML UUM, Profesor Madya Dr. Rishawati Muhammad menyatakan, terdapat spesies tumbuhan hijau azolla yang mempunyai potensi besar untuk dikomersilkan dalam bidang makanan dan kosmetik. Azolla merupakan tumbuhan hijau yang tumbuh secara bersimbiosis dengan sejenis cyanobacterium iaitu alga biru hijau, Anabaena. Ia didapati tumbuh dengan banyak di dalam kolam air dan juga sawah padi di pelbagai negara di Asia. Negara-negara luar seperti India, Indonesia dan Filipina banyak menggunakan azolla sebagai makanan ternakan. Kandungan protein yang tinggi iaitu 20 hingga 30% dan kandungan asid amino seperti lysine menjadikan azolla sebagai sumber makanan yang amat sesuai untuk ternakan. Inisiatif yang lebih agresif perlu diambil bagi meneroka potensi tumbuhan hijau ini. Azolla sejenis fern yang mudah hidup dalam ekosistem yang sesuai, namun azolla juga mudah mati apabila kondisi di dalam medium pembiakan tidak sesuai. Faktor-faktor suhu, pH, nutrien dan jumlah pendedahan kepada cahaya matahari perlu diambil kira bagi memastikan hidup subur dan membiak. Perkembangan semasa di segenap pelosok negara, liputan menyeluruh. Dari barat, utara, timur dan selatan. Juga paparan dari Sarawak dan Sabah. Berita wilayah setiap hari 5 petang, peka dan berwibawa. Segmen sukan. Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM mengumumkan pengajar kejurulatihan FIFA kelahiran Australia Scott O'Donnell dilantik sebagai pengarah teknikal FAM berkuat kuasa hari ini. Pengalaman O'Donnell dalam kancah bola sepak Asia Tenggara adalah luas kerana pernah berkhidmat di beberapa negara antaranya Singapura dan Kemboja. Menurut Setiausaha Agong FAM Muhammad Saifuddin Abu Bakar, O'Donnell merupakan calon yang tepat untuk jawatan tersebut memandangkan pengalaman luas selain kelayakan tinggi yang diiktiraf FIFA. He has the highest qualification in coaching, and he's also the coaching instructors under FIFA, and definitely. He is familiar with the football in Asia. As you all know, that he has played for Kuala Lumpur before, and then he was in India, yeah, and he was in Singapore and also in Cameroon. Selain pernah bermain bersama kelab Tampines Rovers, O'Donnell juga merupakan bekas pemain import Kuala Lumpur pada tahun 1994 hingga 1995. Beliau kemudian menjadi jurulatih Geylang United selain pernah memimpin skuad kebangsaan Kemboja pada tahun 2005 hingga 2010. Kelantan FC mengambil langkah berani meletak kepercayaan sepenuhnya kepada pemain tempatan bagi mengawal benteng pertahanan musim ini. Jurulatih Rizal Zamri Yahya yakin kombinasi pemain tempatan baru dan sedia ada mampu melaksanakan tugas dengan baik. Menurut Zamri, pengalaman dimiliki pemain baru Khairul Helmi Johari dan Osman Muhammad Yusof mampu menambah kekuatan kepada barisan pertahanan.
saya tidak menerapkan hanya 11 pemain. Jadi pada saya kepentingan kepada semua pemain. Jika kita panjang, that's why kalau kita tengok tahun ni pun playing lebih ramai. So saya ingat sihat akan berlaku. So pada saya, apa yang penting, komitmen mereka di padang, the best player yang akan diserahkan adalah the best pada kita semua. Apa yang paling penting, semua pemain-pemain saya bersedia untuk mengandungi cabaran 2022. Menurut jurulatih berusia 43 tahun ini, bahagian serangan menjadi fokus utama beliau musim ini dengan keempat-empat pemain import diambil bagi mengisi posisi tersebut. Dalam pada itu, Kelantan FC menyenaraikan 28 pemain tempatan bagi mengharungi Liga Perdana musim ini. Daripada jumlah itu, hanya 11 pemain sedia ada dikekalkan. Pemain tempatan baru yang diambil antaranya daripada pasukan Piala Presiden dan pasukan Liga Super. Kelab itu juga bakal mendapat khidmat 4 pemain import baru musim ini. Ia selepas 3 pemain import musim lalu tidak dikekalkan serta import dari Indonesia, Nathaniel Seringoringo yang dipinjamkan ke kelab negara itu. Bekas penerjun wanita negara Leong Man Yi berhasrat untuk meneruskan perancangannya membuka akademi sendiri. Menurutnya, ia bagi membantu memajukan sukan terjun di Malaysia. Jelas Man Yi, dia telah mengadakan perbincangan dengan Malaysia Swimming MS mengenai idea berkenaan sebelum ini. Because diving bukan sport yang senang nak join di Malaysia, and then diving is a very potential sport. And then sebelum ni, sebelum Olympic, saya sudah ada macam discussion dengan Malaysia Swimming on how to like memajukan diving in Malaysia, because diving is very potential, but it's not easy to get involved in diving. Tambahnya, akademi tersebut diharap turut mendapat kerjasama Kementerian Belia dan Sukan. Lokasi pertama yang dirancang adalah Bukit Jalil Jun ini, dan jika mendapat sambutan, akademi kedua akan dibangunkan di tempat kelahirannya, Ipoh, Perak. Dalam masa sama, Man Yi memaklumkan akan berkahwin dengan seorang bekas atlet berasal dari Johor pada Jun. Dia ditemui media di premis miliknya di Taman Kuchai di Jalan Kelang Lama di Ibu Negara. Saudara, berita tengah malam berakhir di sini. Untuk penduduk di negeri-negeri yang mengalami hujan berterusan dan terjejas banjir, kekal waspada, patuhi arahan pihak berkuasa. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita RTM di berita.rtm.gov.my. Saya Nurul Alis, Adil Akbar mengucapkan salam hormat dan kita jumpa lagi.